Ada suara aku. Bos, berapa point? Point tu berapa? 1-3. Ma? 4. Nanti try aku dengan Ma. Habis siapa ni? Bos solo. Eh, dah. Apa? Aku tak gerak pun. Dah kat crosshair dah. Kau tembak kan? Market lah. Aku sekali je tu. Ya, market lah. Aku pergi depan. Tengah tu. L tu. Alwa tu. Nero. Top, top belakang, top belakang, top belakang. Rebar, rebar, rebar. T-back. Fry A. Oi, bodoh lah Juji. Serius lah, bodoh. Aduh, banyak sakai babi. Kal tu. Koko tu. Koko lari. Dia nak gika. Tadi, tadi, tadi. Dia kat Koko. Kiri gigi kah? Kah, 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 kah. Mission failed. Take no prisoners. Nero. Nero, Nero. Tak ada kat kompo dah. Aduh, aku dah hit. Aku dah hit anak anjing. Aku dah hit. Memang babi tu ni. Didi. Nero. Tank. Tank. Tank yang market. Tank rapat, tank rapat. Tank rapat. Top, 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 top. Pre top ni. No, no, no. Pre top, pre top, pre top. Pre top. Pre top. Pre top, pre top, pre top, pre top, pre top, top, top. Kepala mana? Ada lagi top, TV, TV, TV. Lagi tank. Lagi top, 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 pre, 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 pre. Top, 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 satu, dua. Ada lagi jongkok belakang, ada jongkok belakang. Top. Dah keluar, dah keluar, dah keluar. Dah keluar, dah keluar. Mission failed. Wah, aku nak scam. Dekat tinggi belakang sana kan? Belakang sakit. Ayat mana nampak? Babi ya dia ni eh. Dia macam tengah buat shock sangat ni. Dan korang miss, aku nak jalan. 60 miss, pantat kau miss. Aku tak hit pun babi, aku balik boom je pantat. Tapi kau nampak aku kan? Nampak lah. Abang tu? Bunuh je lah. Airi pun nampak? Tak boleh sebab kau shock dulu aku lah. Kau bagus. Uish. Buat monitor je babi. Monitor apa? Aku 60, kau 80. Ya yeah, Airi. Benda.
skin ni? Katona ni pakai apa skin eh? Dia dah pakai yang snok yang apa Santa ke dulu kan ada skin. Oh. Mission accomplished. Tahu tak apa. Koko. Koko 2, 1L. Mid. Didi. Ka. Depan apa? Market. Last market. Market dia naik top. Nak top tak keluar lagi. Tak keluar lagi. Dia pergi kat TV. Mission failed. Bodoh yang kuat. Join. Take no prisoners. Apa? A bomb has been planted. Mission accomplished. Koko tu. Didi. Pokgam dengan ni. Bodohlah Didi pelbapak aku Didi. Didi. Bodoh si ada ni memang. Apa? Tunnel. Bodoh si ada info dia. Ada dua. Aku tengok Didi dulu. Mana lah aku tulis sana. Cakap Koko lepas tu Didi anjing. Kamu cepat lah babi. Koko dah mati. Tak sebut pun tunnel. Kau tengok hari eh, dia back. Ish, kau tak ada info mah. Tak ada info lah. Kau info tu buat orang lagi serabut. Tak ada info. Kibak pun info dia. Tanda lah dia. Ya mah. Tanda. Nero, serius. Nero. Tu Nero satu. Ella tu dekat belakang ni satu. Prit. Masih meeting. Bodoh siapa ni Katona ni? Tribok mid tunnel dengan L. L back. Kau kat neri? L back satu. Mid. Tribok ni ada lagi tunnel ni. Main neri. Malah aku. Ka. Top satu. Top kita. Top aku. Bila eh, kau tinggalkan tiga orang lah, cipai. Mana Ri? Kat spawn aku, satu ni, bottom. Mission accomplished. Dah info Ri. Tadi kau cakap tak ada dream box, tak tengok kosong. Dah jalan! Kau tak free pun. Dia punya beria Ri. Aku kat top. Ultra kill. Dekat ni, belakang. Market.
Dekat tunnel, tribok, tribok, serius. Tribok, tribok. Tribok. Beri hari eh. Okey, okey, okey. Aku mati, aku mati. Gompi tak lag pula. Sing siya ni, siya this dog. Ti pusing pergi kar 2. Ahwat kat top pre. Ahwat kat top. Ahwat kat window lagi eh. Ya. Yeah. Ramanya tak. Kat kadu kan. Dia pergi mid satu bah, mid. Dia pergi di. Car satu. Car satu. L. L dengan... Aspotom. Bodoh lah balik buka sini. Aspotom. Aku kat top ni. Free top. Nice. Ingat airy je ni, murin. Didi. Nero datang, Nero. House bottom dengan ni. House bottom dengan house top. Window. Tak apa. Babi top ni. Top dah jadi. Tunnel tak ada. Dia pergi bawah, dia bawah. Duduk kat bawah bottom. Dik. Wah. Team victorious.